Ya, okey. Nak ada apa? Tak ada apa. Dia tak kuat dia suara tu. Halo? Ya. Kuat sikit dek, saya tak apa dengar. Telefon apa? Ya. Bercakap. Sebab panggilan ni adalah bertujuan untuk menawarkan dengan satu brand satu yang mana buat masa sekarang di dalam brand line XPL Lepas, betul tak? Apa dek kelebihannya? Ada apa-apa bayaran tambahan? Bayaran dia tak berapa beza buat masa sekarang. Saya bayar lebih daripada RM60, betul tak? Saya tak pasti. Okey, teruskan. Dia lebih daripada RM8 Masuk 6% SP. Mana untuk kalian ditawarkan hari ini, apa yang kita dapat adalah 60GB sebagai lagi dekat contoh tanggal lama jugalah. Jadi kita akan dapat 60GB limit internet percuma untuk 12 bulan sementara. Dan 200GB bis kontak yang speed dia adalah 100. Dan juga cik boleh buat dua family line bawah nombor ni. Yang bayaran dia pun tak berapa beza cik. Dia beza dia dalam dia tak termasuk SSD 600 dia. Okeylah dek. Dek, saya tak berapa berminat lah buat masa sekarang. Boleh kita tamatkan panggilan ni? Ya, cik minta maaf. Okey. Boleh cerita apa yang cik tak berminat tu dari segi apa yang cik tak berminat? Saya pun tak pasti apa yang Encik tawarkan adakah bermanfaat untuk saya ke apa, sebab saya rasa dah selesa dengan apa yang saya ada sekarang ni. So saya rasa tak perlukan apa-apa tambahan. Ya. Betul saya tak perlukan apa-apa tambahan. Sebab membuatkan fikiran saya je nanti. Okey sama. Sayang, ambil telefon. Ada gangguan sahabat. Saya pun tak tahu apa benda entah yang dia nak cakapkan. Kadang-kadang dah berusia tua ni macam-macam yang ditawarkan kepada kita. Saya rasa saya tak perlukan apa-apa tambahan. Apa-apa kemudahan ke whatever sahabat. So saya hanya perlukan remain aja dengan apa yang ada sekarang. So okey, saya ambil telefon. Entahlah Selcom, saya pun tak faham. Tapi dia asal-asal dah usia-usia lanjut ni macam-macam lah segala. Dia nak, okey tak payahlah. Okey sahabat, boleh tak ini sahabat gubahan saya ni? Okey.
Mendung. Mendung sahabat. Hujan. Bunyi hujan berderu. Bunyi hujan. Sahabat, bunyi hujan. Oh, saya nak kena pasang ni semua persiapan untuk menyambut hujan. Sahabat, saya kena buat. Ini persiapan menyambut hujan. Saya tak buang air je sahabatnya. Saya tak. Air hujan turun. Oh hujan turun. Saya tak ada air sahabat. Saya tak ada air sayang. Saya tak ada air. Hujan. Alhamdulillah. Hujan mulai turun sahabat. Bunyi ribut hujan, tak sempat saya nak kutip jambu. Tu sahabat, jambu yang saya jatuh tak sempat nak kutip. Hujan dah turun. Hujan yang turun bagaikan air mata menyirami bumi. Bertambahlah suburmu bumi, namun setengah hambamu keresahan. Ya sahabat, ada kala hujan ni jadi keresahan kepada setengah peniaga macam yang nak jual air batu, jual minuman, jual makanan yang kat tepi jalan tu agak sedikit terjejas sahabat. Kalau hujan-hujan macam ini, pokok sukalah dia. Abang punya Suki sukalah tajahkan air, macam ni kau. Tapi tengah pokok, tengah pokok dah kan makhluk Allah yang lain dalam keresahan sahabat. Sebab
Rezeki mereka ada kalinya bergantung kepada cuaca. Kalau panas matahari, dapatlah jualan air banyak. Tapi kalau hujan mendung macam ni, nak jual macam mana, siapa nak beli? Nak keluar pun susah. Bendera ku tersangkut. Tu nak kutip jambu tu yang bersepah kat bawah tu pun tak terkutip tu pun. Kau. Aduh. Hujan lebat sayang. Terbangkit bekerja sahabat, tak dapat kutip jambu. Saya padamkan air. Hujan-hujan ambil kesempatan gunakan air hujan percuma. So sahabat dapat bersihkan lantai sahabat. Itu dia. Hujan-hujan ni dapat air percuma. Kau bersihkan lantai. Best lah sahabat. Best. Alhamdulillah selesai sudah sahabat kerja-kerja kemas di rumah walaupun hujan.
Hujan. Alhamdulillah ya. Dapat air percuma, saya ambil kesempatan cuci lantai terus. So, dapatlah penjimatan. So, kita dah pukul berapa sayang ni? 11. Pukul 11 sahabat. Waktu untuk berehat ya sahabat. Betul dia pengsan. Boleh pengsan. Dia nak peng duha. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Air apa kopi or ais? Kopi ais. Okay, kopi ais. Okey sahabat. Sehingga ketemu lagi di lain kesempatan di video-video akan datang. Kita berhenti videonya untuk ni setakat ini dulu. Sahabat, terima kasih atas dukungannya. Maaf atas segala kekurangannya. Jumpa lagi di lain kesempatan. Semoga kita semua sehat dan setia selalu bersama keluarga sayang yang sentiasa dalam perlindungan dan kerahmatan Allah juga. Amin ya rabbal alamin. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Dah.